Okay. Buka Al-Fatihah. Kita buka macam kita dengan kita Al-Fatihah. Okay. Sudah Kak Fatih? Okey, boleh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat malam. InsyaAllah pada malam ini kita akan teruskan dengan Usrah Ilmuwan dengan siri ke-27 dengan tajuk yang dibawakan pada malam ini adalah berkaitan dengan inovasi komputer kuantum dan impak dalam kehidupan. Jadi saya membawakan pembentang kita iaitu Profesional Teknologi Dr. Zuriati Ahmad Zulkarnain, merupakan profesor di Jabatan Teknologi Komunikasi dan Rangkaian Fakulti Sains Komputer dan Teknologi Maklumat Universiti Putra Malaysia. Dan setahu saya beliau merupakan timbalan dekan di Sekolah Pengajian Siswazah UPM. Jadi dengan segala hormatnya saya mempersilakan Prof Zuriati untuk meneruskan pembentangan. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT kerana memberikan kita peluang untuk bersama-sama menerokai tajuk yang telah pun Saudara Zul sebut. Terima kasih Zul selaku MC pada malam ini. Prof Kamal Azizi selaku pengarah kluster kan, presiden kluster macam tu lah kot kan. Okey, dan Setiausaha Saudari Fatin, seterusnya sahabat-sahabat yang diraikan untuk sama-sama kita menerokai tajuk yang bakal kita akan discuss sekejap nanti sebenarnya tajuk yang diberikan oleh Fatin Fatin telah approach saya. Beliau kata tajuk apa? Saya kata kalau nak relate dengan bidang cluster science ni, saya rasa why not komputer kuantum kan? Jadi fikir-fikir inovasi komputer kuantum dan impact dalam kehidupan. Jadi sebenarnya tajuk ini tak adalah terlalu saintifik. Sebenarnya bunyinya saintifik. Tetapi untuk kita memahami, saya akan perkenalkan juga ilmu-ilmu scientific basic knowledge tentang kuantum itu sendiri, dan saya mengalu-alukanlah jika ada di kalangan adik-adik sekalian daripada PKPIM, Saudara Zulaiman dan juga all the juniors yang nak pursue your master dan PhD, jomlah kontak saya di UPM. InsyaAllah saya ada tajuk-tajuk yang amat canggih okey, untuk kita sama-sama pelopori kalau tidak kita siapa Jadi saya rasa seperti yang Prof Kamarul mention just now bahawa tak boleh kita tinggal walaupun bidang ini terlalu teknikal dan hanya serta-serta orang saja yang rasanya boleh buat benda tu. Jadi kita cuba tinggalkan persepsi tersebut, di mana setiap orang yang minat dan committed untuk venture dalam bidang ini, saya rasa insya-Allah dia boleh buat. Jadi saya akan share the slide So, slide ni. Okay. Alright. So, sebenarnya inovasi komputer kuantum. Sebenarnya apa yang kita guna sekarang ini adalah conventional computer di mana basic knowledge tentang conventional computer adalah berdasarkan kepada classical bit 0 ataupun 1, 0 ataupun 1. Jadi bila kita bercerita tentang quantum, dia adalah over and above daripada sifat 0 dan 1 tersebut. Dia bukan lagi 0 atau 1, sebaliknya 0 dan 1 ataupun saya akan jelaskan nanti
Jadi sebenarnya dia bertitik tolaklah kepada saintis-saintis terdahulu ya. Di mana kalau kita lihat Albert Einstein sendiri pun telah menyatakan bahawa dia ada satu grup lah ya, small group sebenarnya, European group ni, mereka memang committed lah untuk mempelopori bidang-bidang teknikal, science, fundamental science ya. Sampai kalau kita dengar Albert Einstein kata, never give up on what you really want to do. The person with big dream is more powerful than one with all the facts. Maksudnya bagi ini adalah sebagai satu ayat motivasi yang boleh digunakan untuk semua orang, di mana selagi kita ada ilmu, selagi kita ada kemahuan, selagi kita ada komitmen untuk dream, untuk menghasilkan sesuatu, insya-Allah kita mesti melangkah terus, mesti mesti move forward. Okay? Jadi inilah antara pegangan yang kata-kata yang saya semaikan pada diri saya, walaupun susah macam mana benda ni, okay, selagi kita ada untuk bertanya, kemahuan untuk menerangkan ilmu, insya-Allah kita mampu untuk menguasai ilmu tersebut dan menghasilkan sesuatu ya untuk masyarakat dan juga untuk society. Dan yang penting ya pada saya, bila saya just nak share macam mana sebenarnya saya boleh venture dalam bidang kuantum ni sebenarnya. First degree saya adalah Bachelor Science Pendidikan, major in Physics. Masa tu saya tak pilih, saya dapat bachelor kejuruteraan elektronik. Saya tolak because parents kata you have to be a teacher. So saya mohonlah pula daripada electronic computer engineering, saya dapatlah bachelor sains pendidikan ya. So major in physics sebab saya memang minat sangat-sangat physics ni ya. Okey, dan pada masa tu saya rasa fizik mekanik ni terlalu susah dan saya tak rasa pun saya akan buat masters dalam bidang mekanik kuantum. Tapi sudahnya Masters Information Technology dan PhD saya telah diminta oleh fakulti untuk venture dalam bidang kuantum sebab kita nak seorang expert PhD ya dalam bidang kuantum. Jadi itu sebenarnya saya venture dalam kuantum bersih ya. Saya punya PhD ya adalah memang quantum computing ya. Dan sebenarnya bila kita lihat perkembangan teknologi terkini ya, bila teknologi kuantum ni apa sebenarnya benefits dia? Sebenarnya kalau kita lihat dalam tahun 2007 di mana elections ya pilihan raya ya bullets ya diadakan menggunakan teknologi quantum cryptography untuk securekan rangkaian yang menjalankan detect ya, maksudnya they can hijack the info. Begitu juga dengan Profesor Jeremy O'Brien daripada Bristol University mengatakan bahawa dalam sekitar 2025 relatively kita akan kebanyakan institusi sepatutnya telah pun menggunakan quantum computer yang sangat expensive, yang very reliable dan sangat powerful dengan strong encryption sehingga 256 bits yang boleh digunakan pakai untuk bisnes, untuk kerajaan, civil society, ya. So macam mana kita prepare for this future, ya. Dan of course lah bila mana ada pengeluar, okay, bila mana mereka boleh mengakses ini, maka akan ada ramai potential customer, okay. Ini adalah mereka yang antara yang involved lah ya dengan memperkenalkan pelbagai equation algorithm ya menggunakan quantum mechanics ya. Dan mereka telah bermula ya dengan menghasilkan konsep asas quantum mechanics ya.
yang mengatakan the theory says a lot, but that does not really bring us any closer to the secret of the O1. Ya, so masa tu orang kata apa yang Albert Einstein cakap ni tak semestinya betul dan mungkin juga salah ya tentang kuantum pada masa tersebut ya. Tahun 1946. Saya ingat masih lagi masa saya buat PhD di mana kita akan ada satu bulan saya tak ingat March or April yang peringkat European akan panggil satu hari mereka memperingati Einstein dan masa itulah mereka akan berbincang tentang apa dia punya successful story, macam mana the physics, the mechanics asas ya dihasilkan oleh beliau pada masa tu dan mereka telah debate sedebate-debatenya tentang keberhasilan teori tersebut. Boleh digunakan worth or not ataupun betul atau tidak ya. Tetapi ramai pun saintis-saintis telah pun explore dan guna dia punya teori ya. Dan begitu juga dengan ini adalah British professor dalam bidang fizik ya, Duncan Haldane yang dapat Physics Nobel Prize sekitar Disember 2016 di mana beliau telah merupakan profesor fizik dalam quantum computers dan menghasilkan entanglement dan dia prove that Einstein wrong ya berkenaan dengan research dia ya berdasarkan kepada entanglement punya, that means correlation of the qubits ya. Jadi maksudnya banyak benda yang kita boleh buat dan kita mendapat Nobel laureate lah bila kita berjaya ya. Dan kebanyakan fizisis yang berjaya dia akan dapat Nobel laureate dan banyak contohnya kalau Richard Feynman pun terkenal dengan idea quantum computer sekitar 1982. Begitu juga dengan Peter Shaw ya, sebab kita tahu algoritma Shaw algorithm yang sangat terkenal yang digunakan untuk polynomial ya, polynomial time algorithms untuk mendapatkan prime factors ya yang dihasilkan dalam tahun 1994. Shaw juga memperkenalkan discrete logarithms di mana dia kata dia memperkenalkan exponential time yang boleh digunakan pada classical computer. Bagi saya ada meneruskan idea Peter Shaw di mana bersama PhD student saya yang telah bergraduat sekitar tahun 2011 ataupun 2012 di mana beliau telah berjaya menghasilkan hybrid quantum computer. Maksudnya kita menggunakan Peter Shaw kita gunakan Shaw algorithm untuk digunakan sebagai hybrid processor kepada komputer. Tapi kita punya research kita menggunakan CPU kepada HPC, high performance computing ya. Okey. So ini adalah antara mereka yang aktif ya menjalankan kajian tentang quantum algorithms ya. Seperti Richard Feynman tadi dan David Deutsch 1985 ya berdasarkan kepada konsep teori mesin ya dan David Deutsch dan juga Richard Joza memperkenalkan quantum algorithm yang pertama yang boleh menyelesaikan computational problem sekitar tahun 89 and then Peter Shaw dalam tahun 1994 di mana beliau come up dengan polynomial time dan satu lagi algorithm yang cukup popular yang digunakan untuk database adalah Grover algorithm yang dihasilkan tahun 1996 ya. So daripada situ kita lihat computer scientist sebenarnya sangat komited untuk menghasilkan powerful quantum computer dan juga quantum algorithms ya. So kalau kita lihat di sini sebenarnya kita boleh menggunakan quantum algorithms okey untuk menghasilkan menjalankan ya penyelidikan
untuk pencarian nombor dengan lebih cepat. Okay. So setakat ini Shor algorithms ni adalah yang very established yang diguna untuk mendapatkan prime numbers lah ya dengan cepat. Right? So Grover untuk search dan juga optimization problem. Okay. Begitu juga dengan Gartner ya. Gartner telah menghasilkan dia punya report ya. Dalam Gartner punya report kita nampak ya bahawa apa expectation beliau ya di mana kita lihat komputer berada pada tahap ya pada hal yang sangat important ya, berada pada innovation trigger ya. Instead of kalau lain tu kita tengok kepada enlightenment dan sampai productivity, tetapi kalau kita lihat the innovation trigger ni yang dibentangkan oleh Gartner report ya, yang menunjukkan bahawa dia akan mengambil masa ya, years to mainstream adoption adalah sekitar more than 10 years sebab dia berwarna orange tu. So kita nampak the possibility of quantum computer untuk dihasilkan more than 20 years more than 10 years ya. Dan of course harganya sangat-sangat mahal ya. Kalau kita ikutkan sekarang ini pun Google, IBM, they claim that dia orang pun dah ada quantum computer dan mereka telah guna pun quantum computer ni sebenarnya ya untuk generate database ya, bukanlah untuk kita type Microsoft Word, untuk kita guna media sosial ya, maksudnya tak worth lah untuk guna komputer kuantum ya. Dan we are expecting ya berdasarkan kepada Moore laws di mana sekitar tahun 1974 ini adalah size transistor. Jadi kita lihat size transistor, makin lama kita nak hasilkan transistor yang sangat nipis dari segi size ya. Saya rasa Prof Kamaru lagi tahu ya sebab dia more on kepada device ya. Jadi itulah expectation based on Moore's law dengan harapan lagi is more scalable ya. Dengan size transistor makin nipis, makin ringan dan komputer makin powerful ya. Jadi it reach a certain point that devices become smaller and smaller and smaller, whereas at the same time dia adalah reliable dan juga scalable. Okay, so ini still lagi Moore's law, dan size-nya adalah lagi small than 0.1 nanometers lah kalau ikut kepada atomic punya radius, right? So ini yang Intel kata komputer kuantum yang Intel berjaya hasilkan ya. Dari segi size dia dan banyak digunakan oleh IBM, Microsoft ya. Kalau kita tengok gambar ni pula, sebesar inikah prosesor bagi komputer kuantum? Adakah sebesar ini? Ya. Sebab kita mesti pastikan prosesor itu berada pada suhu yang sangat sejuk ya, di mana prosesor ini akan terdedah kepada sekiranya suhunya lebih daripada certain Kelvin, so dia akan terdedah kepada interference ya. Jadi so mesti ada pada keadaan vacuum ya, dan kubiknya terjaga ya, kriteria terjaga. Okay, so kalau kita lihat di sini kenapa qubits itu sangat powerful ya. So sebenarnya kenapa komputer kuantum ini menggunakan qubit? Yang saya sebut tadi, classical computer
menggunakan konsep yang sangat asas iaitu kosong atau satu. Tetapi komputer kuantum menggunakan superposition kepada kosong dan satu, di mana 2 power of n. So kalau ada 1000 qubits, 2 power of 1000. Ya, itu nak menunjukkan how much power of the computational bagi komputer kuantum. Ya, so dari segi computational power is double. Ya, dan dari segi factorization, bila mana dia punya qubits yang banyak, okay. So kita nampak di situ boleh kita jalankan factorization dalam large number dan berdasarkan step yang few, yang sikit berbanding dengan conventional yang menggunakan step yang panjang. Okay, itu sebenarnya yang kita cuba nak make it realistic. Kenapa qubit quantum bit itu lebih powerful daripada classical bit, sebab menggunakan konsep superposition 2 power of n. Ya. Jadi macam mana nak how to build the qubit? So qubit ni sebenarnya berdasarkan kepada spin of the electron. Ya. So the spin of electron, so dia akan ada x, y dan z. Ya, dimensional dia tu. Ya. So, kenapa, what is the ability of the qubit? Apa qubit? Qubit ni boleh buat apa sebenarnya? So, qubit ni boleh store information, okay, jangka masa yang panjang dan juga boleh mengelakkan daripada sebarang external disturbance. Ya, jadi dia boleh juga menjalankan quantum logic. Ya. Jadi dalam kes ini kita dapat lihat bahawa kaedah yang perlu kita guna untuk menghasilkan qubit berdasarkan kepada quantum state. Jadi kita kena pastikan apakah quantum state bagi qubit tersebut, sama ada kita nak pastikan dia dalam bentuk single ion, okay, ataupun menggunakan magnetic fields dalam bentuk vacuum traps. Ya. Jadi saya tak adalah buat dalam bentuk experimental work. Saya more kepada simulate the devices untuk quantum computer, which is superconducting quantum interference device. Ya. Jadi qubit itu sebenarnya kalau ikut Schrödinger equation, ya, berdasarkan kepada teori kucing, ya, Schrödinger cat, ya, di mana kucing ini boleh alive or dead at one time. Ya, so dia cuba relate superposition tadi 0 dan 1 dalam satu masa. So the cat will be in superposition of alive and dead at the same time. So ini dalam quantum box lah, berdasarkan kepada Schrödinger equation. Jadi sebagai physicist atau computer scientist, kita derive 0 dan 1, ya. Kita manage, buktikan bahawa 0 dan 1 itu bila kita superposekan dia, memanglah teori Schrödinger tersebut. Ya. Jadi ini adalah spin, ya, electronic spin, ya, di mana kita lihat X, Y, Z, kedudukan spin tersebut untuk menghasilkan prosesor bagi quantum, ya. So basically seperti yang mana saya sebut tadi, tugas komputer kuantum adalah untuk searching large databases. Dia boleh sebab kita just imagine, ya, kenapa Google menggunakan komputer kuantum? Sebab kita berada dalam reality big data, ya, di mana data raya. Bukan seorang dua yang menggunakan yang menghantar data, ya, yang menerima maklumat, yang menghantar maklumat. Bukan 100, bukan 200, tetapi melibatkan jutaan manusia, melibatkan jutaan transaksi. Bila mana jutaan transaksi, of course
maklumat transaksi itu disimpan dalam bentuk 0 dan 1. Jadi macam mana untuk kita pastikan searching large databases ini adalah mempunyai keupayaan tinggi. Jadi that's why Google telah pun menggunakan komputer kuantum untuk kegunaan searching large databases, untuk kegunaan pencarian database data raya, ya. Jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita setakat type Word document, kita buat PowerPoint, itu kita tak perlu menggunakan komputer kuantum. Tapi bila dia melibatkan databases, data yang banyak, data yang cukup besar, okay, transaksi yang cukup banyak, dan macam mana kita nak pastikan data itu disimpan dalam keadaan yang selamat, reliable, scalable, so itulah masanya komputer kuantum itu sangat penting, ya. And then yang kedua, untuk kita melaksanakan factoring large numbers, ya. Jadi ia melibatkan function untuk banking, ya, function untuk any critical infrastructures, ya, yang menggunakan factorizing large numbers. Jadi mereka perlu menggunakan komputer kuantum, ya, such as energy, ya. Jadi of course kita tak boleh elak daripada menggunakan komputer kuantum. Ataupun transformation of machines sebagai research tool. Itu untuk kegunaan research. Okay? Kalau Zul, dia nak buat komputer kuantum. So of course kalau dijual kuantum dan beliau perlu buat research experiment, so he need to have that. Ya? So research group mesti ada. Ya? Dan sekiranya saya nak teruskan quantum simulation, so saya perlu pada komputer kuantum. Dan design materials that superconduct at room temperature. So macam mana kita nak pastikan bahawa materials yang kita hasilkan untuk komputer kuantum ni berguna pada keadaan suhu temperature. Sebab sekarang ni prosesor tu mestilah disimpan pada suhu yang sangat rendah dan juga pada keadaan vakum, ya. Saya juga ada associate dengan research group di NUS, National University of Singapore. Mereka juga sangat-sangat aktif dalam menghasilkan materials dan juga komputer kuantum. Dan saya telah pun dibawa ke lab di NUS. Memang mereka ada lab sendiri untuk komputer kuantum, dan sekiranya kita nak hasilkan komputer kuantum, mesti ada lab dan mesti ada material tertentu yang kita yang kita boleh hasilkan, ya, yang kuat confidence lah untuk kita hasilkan komputer kuantum. So kalau kita nak conduct pada suhu bilik seperti mana kita berada sekarang, ya, kita guna laptop sekarang ni. So kita mengharapkan komputer kuantum pun mampu digunakan dalam suhu bilik, room temperature. So this is challenge to the scientist untuk menghasilkan what is the good materials, okay, untuk komputer kuantum tu, okay. Dan satu lagi, ya, kenapa komputer kuantum ni sangat penting, ya. Sebab kalau kita baca artikel, patutnya by end of 2020, ya, kebanyakan algorithms untuk kripto, ya, dia punya private key boleh di-broke, boleh, maksudnya boleh dipatah, dipecah, maksudnya kita boleh detect private key tersebut. Jadi inilah yang sangat-sangat ditakuti oleh kebanyakan kita lah, ya. Once kita punya private key dapat dihidup, ya, semua transaksi, online transaction sangat terdedah, ya, kepada pihak ketiga, man in the middle attack, untuk dapat info tersebut, ya. Jadi ini adalah kelemahan, ya. Sebab kita sekarang ni menghasilkan komputer yang sangat very high supercomputing, ya.
And then kita pun dah ada komputer kuantum. So of course ini boleh digunakan secara random untuk mendapatkan privacy key, private key yang boleh masuk ke dalam sistem, yang boleh menambah tempang lagi sistem yang sedia ada, ya. Yang ni yang kita takut sebenarnya. This is the problem. This is the limitation of conventional crypto system. Setakat ini kita masih lagi selamat, tetapi kita tak tahu sejauh mana contohnya RSA. Dan RSA ini banyak digunakan dalam kita punya transaction lah, especially banking, ya. Jadi this public crypto system ni memang akan terdedah lah, ya, bila mana adanya this komputer quantum yang very high powerful lah, ya, untuk dia buat untuk dia searching, ya, factorize large number ni, ya. So of course at the same time the benefits of quantum cryptography tu, ya, ini adalah research yang saya enhance sekarang ni, ya, di mana kita punya expectation adalah untuk memastikan transmission of the key over quantum channel. Kita bukan setakat nak pastikan kita punya transaksi ni berlaku melalui kita punya channel sekarang ni, digital channel. Tetapi our expectation adalah untuk mempunyai quantum channel. Bukan public channel. Sekarang ini adalah public channel. So macam mana kita nak pastikan kita along the way kita ada quantum channel? Of course this is the challenging, tetapi ada keedahnya. Jadi this is what I will kilas sekarang ni, ya. And then we have to rely on quantum physics law, not depends on the complex computation, ya. Dan juga berdasarkan kepada non-cloning theory dan juga Heisenberg uncertainty theory. So dengan these are the theory daripada fizik lah, ya. Kata apa? Maksudnya data tu kita tak boleh copy. So bila mana ada somebody yang nak copy the data, so that is considered as the man in the maksudnya man in the middle attack lah, man in is third party lah yang cuba nak hidu the data, ya. So this is non-cloning theory, tak teori, ya, tak boleh copy the qubit tersebut. Alright. So ini 3 asas penting, ya. Dan yang the best thing is adalah IBM sebenarnya mempunyai free quantum computer in the cloud. Dia panggil cloud IBM quantum computer. Why? Kenapa? Maksudnya kita boleh access this free IBM quantum computer through cloud. Sebenarnya kalau macam student physics dia nak buat modeling eksperimen, ya, so dia boleh access ni secara free, ya, online dekat cloud, ya. Jadi kalau you all nak test dengan logic gate ke apa-apa ke, you dah buat modeling dan you nak simulate kan, so you all boleh klik kepada IBM free quantum ni yang ada dekat cloud. So boleh tengok dekat URL ni lah, ya. So boleh access IBM free, quantum computer. Alright. So what is the benefit of qubit tadi yang kita kata superposition to power of n? Okay. So sebenarnya tahun 2008, ya, sebenarnya saintis, ya, Anthony Zalinger, ya, di Vienna, ya, beliau dalam research groupnya CIPOC, okay, telah menggunakan QKD networks, okay, sebagai trusted repeater, okay, untuk projek European Secure Communication based on quantum cryptography, di mana beliau telah telah configurekan quantum key distribution network ni kepada 6 lokasi
cross Vienna, ya. Nah, ini adalah gambar daripada satelit yang menunjukkan 6 nodes of these locations, ya. Dan this is the largest distance over 80 kilometers. Ini dia how did they establish the quantum key distribution network lah, ya. Dan this is the first installation of the network secured by QKD. Itu saya kata tadi, dia tak menggunakan public channel, tetapi dalam kes ini all the 6 locations yang telah dikonfigurkan based on quantum key distribution itu adalah sebenarnya berdasarkan dinamakan sebagai quantum channel, which is it is really secure and dedicated channel. Maksudnya the test, that means they are having the communication or the transmissions are actually dia boleh hantar teks, dia boleh hantar audio, dia boleh hantar video encrypted lah, ya, tetapi melalui quantum channel. So ini sebenarnya how did they test, kenapa instead of kita ada public channel, kita mesti ada quantum channel, right? Alright, so ini sebenarnya apa yang kami buatlah, maksudnya research group saya cuba hasilkan lah, ya. And then Swiss Quantum, maksudnya di Swiss pun ada they install the network, okay, in the Geneva metropolitan area. Dan di situ kita lihat, ya, macam mana dia punya area ini. So this area sebenarnya adalah 2 nodes, ya, CERN ke Hypia dan Unique. So this is a map of the Swiss quantum network. So the 2 nodes are in the Geneva City Center, and the third one is on the side of CERN. Okay. Jadi ini pun adalah menunjukkan quantum channel, ya. Begitu juga dengan Japan. Japan pun ada, ya. So Japan dikatakan sebagai Tokyo QKD network, ya. So of course they set up different schemes based on they all punya algorithms, okay. So this is known as different QKD schemes integrated untuk securekan TV conferencing untuk distance 45 km. Dan quite stable dan boleh juga access through secure mobile phones, ya. Ini bandar-bandar yang dihubungi lah, okay. Kogani, Fuchu, Chofu, ya, sekitar Tokyo. Dan kita lihat dia punya top gunnya adalah Toshiba lah, ya. They integrate of different technologies dan boleh digunakan dalam free space, ya. Kalau kita tengok sini, free space optical testbed, ya, dan juga Tokyo QKD network. So begitu juga mereka hantar melalui quantum channel tu teks, audio dan juga video, ya. Begitu juga dengan US. Ini adalah US QKD network yang telah pun set up, ya. Dan banyaklah sebenarnya ruang yang telah di set up, yang established dekat Ohio, the first commercial funded QKD network dekat US sekitar 2013. So this is the layout lah, ya. Dan right now there are more lah sebenarnya QKD network they have already set up and configured, ya. Because sekarang ni kalau boleh setiap grup ingin pastikan maklumat yang dihantar adalah secure dan tidak dapat diakses oleh pihak-pihak tertentu. So untuk selamat maka ia perlu dihantar melalui quantum channel, ya. So ini adalah antara real QKD network di China, ya. Ini sangat jauh juga distance, ya, 2000 km, ya. Network between Shanghai dan juga Beijing yang telah complete around 2016. So ini sangat jauh, ya, 2000 km. Beijing hingga ke Shanghai, ya. Dan dia telah launch, kalau kita lihat melibatkan 4 city lah, ya, di China,
dia merupakan backbone of the connected quantum networks. Okay, and then of course yang dihantar adalah teks, audio dan juga video. Ya. So di Malaysia macam mana? Kita di Malaysia macam mana? Prakar baru. Okay. Are we ready with that? Especially maksudnya kita kena all out. Those who are really want to do with the materials for quantum computer, so we have to continue. So yang mana yang really take care of this quantum channel, yeah. So kita kena teruskan, yeah. So for me myself, of course, quantum technologies, the technology used to build a large scale quantum computer, dan of course di sini mesti melibatkan photonic circuits, ya. Mesti faham the basic asas of the material untuk quantum computer, which is superconducting electronics, ya. Yang merupakan junction punya circuit, so ya mesti tahulah, ya. And then the trap ions, ya, untuk penghasilan large scale computer quantum. So ini adalah komputer quantum yang dihasil oleh D-Wave, ya, company D-Wave company. So memanglah sekitar the processor is set at the lowest temperature minus 273 darjah Celsius, ya. Dan it adalah most advanced lah so far that they claim. Dan still debating among the theories. So physics ini dia ada dua group lah. Satu theory, satu experimentalist. So both of them still tak tahulah kan debating. But for we the users, okay, as long as we can see it and then we can see how does it operate, dan dia consistent dengan teori, so we can still, it is acceptable lah. So most of these this quantum computer ni adalah untuk menyesalah optimization, machine learning, pattern recognition, financial analysis, software, hardware dan juga verification and validation lah, yang melibatkan yang seperti saya katakan tadi, very large databases, ya. Right. Yang di Malaysia so far yang saya hasilkan adalah simulator untuk quantum, komputer quantum. So saya telah hasilkan simulator itu dan telah menanglah juga, dan kita pastikanlah beberapa telah saya beri kepada pelajar, dan ini adalah antara projek daripada Science Fund dan juga PRGS, dan dah completed, dan tunggu untuk di maksudnya boleh ready to use lah maksudnya, kan. So we can access it. So this is like yang saya ada di lab, photonic devices for QKD, ya, quantum key distribution experimental setup. So this is very basic lah, macam mana daripada macam mana source, ya, dan dihasilkan laser, daripada laser source yang menghasilkan light, dan light tu kita boleh polarizekan. So kita boleh tengok photon macam mana the photon punya kedudukan XYZ, dan juga the criteria of the photons melibatkan modulator lah, ya. Dan kita simulatekan dia kepada simulator tadi. So this is the COOS lah, quantum communication simulator. So kita ada devices here, of course the fiber optic untuk bagi running the light, okay, and then ada attenuation untuk tetapkan posisi light tersebut, detector, modulator. So kita ada properties based on the devices lah, ya. Jadi boleh set up and then boleh run the experiment. So boleh tengoklah sejauh mana eksperimen itu boleh dihasilkan lah. So this is like bagi motivate scientist lah sebenarnya, macam mana dia nak set up quantum experiment. Itu sebenarnya quantum simulator, ya. Macam kita ada MATLAB, macam kita ada apa lagi, ya, untuk engineering, kita ada macam-macam software. So kalau untuk berminat tentang quantum experiment, so kita ada quantum communication simulator. So so far inilah yang saya cuba lakukan, dan
ialah telah telah berjaya dan insya-Allah lah kita boleh enhance it lagi ya untuk digunakan dalam quantum network ya, untuk set up quantum network. Okay, so saya akan teruskanlah. Okay, so sebenarnya ada 6 cara untuk penggunaan quantum computer sebenarnya untuk based on quantum computation yang akan stimulate consumer spending ya, untuk boost the gross domestic product. And then dari segi scientificnya untuk computational models, okay, seperti detect cancer earlier ke, okay, ataupun untuk help automobile drive themselves. Sekarang ni Google using quantum computer untuk design software that can distinguish cars from landmarks. Sebenarnya Google guna komputer quantum. Dan untuk saintis weather, pakar-pakar alam sekitar, dia nak detect ketepatan ya, precision forecasting untuk daripada contohnya earthquake ya, lagilah ya, untuk menyelamatkan kita, how to cover it at immediate time ya. Dan dari segi travel time juga very good. So sebab the pilot can detect the traffic patterns in the air, on the ground, and then dia akan kurangkan bottlenecks ya. Dan begitu juga dengan chemist ya, where they can develop more effective drugs with to analyze those chemistry, we call it DNA sequence dia, all those things lah ya. So this is basically untuk research yang very high end punya research. Okay, so that is where this computer quantum sangat penting ya. So when quantum can beat classical, so macam saya sebut tadi, untuk public key, untuk private key, so dia dapat eliminate. So dia menjangkakanlah sekitar AES secure sampai 60 years, okay, based on the short algorithm sehingga 2048. So means that the scientists are working right now lah. Okay, begitu juga dengan Moore's law untuk the size of the transistor ya. Macam mana kita nak maintain the size of transistor to make sure that the data still reliable, scalable ya. Right? So itulah antara bila apakah the limitation of the classical classical quantum ya. So the threats to quantum computing based on this is based on Kaspersky Lab. So quantum crypto system might be vulnerable to quantum repeater. Bila ada quantum repeater akan menjadi point to mereka yang man in the middle attack. Ada satu lagi ruang blinding photo detectors yang powerful untuk hackers manipulate the QKD system. Dan seperti saya nyatakan tadi, saya juga workout on this working on multiple photon. Instead of kita ada single photon, so bila kita ada banyak maksudnya kita ada more than one photon, which is multi photon. So it is more reliable untuk communication. So this is where the theoretical possibility untuk intercept the photon. So this is also threats of the for quantum computing sebenarnya ya. Walhal more multiple photon tu akan lagi bagus dari segi communication, but at the same time bila mana akan berlaku intercept within the photon tu, itu yang akan akan memberikan ruang untuk kita maklumat tersebut dihidu ya. So the area that impacted by the quantum computer sebenarnya adalah kriptografi seperti yang saya tunjukkan tadi. Okay, kenapa quantum crypto ni adalah sangat penting ya, untuk memastikan bahawa data sentiasa selamat, berada di tempat yang selamat ya, tidak dihidu oleh mereka yang berniat yang jahat lah ya. Dan dari segi optimization, macam mana kita nak pastikan ya bahawa dari segi chemisnya, biologisnya, untuk optimize the sifat-sifat chemistry digunakan untuk DNA ya, dan bidang bioinformatics, metabolic networks, okay. Begitu juga dengan quantum devices ya. Alright, so banyak juga untuk material science, still ada ruang untuk improvement.
chemistry, materials untuk quantum computers. Begitu juga dengan measurement. Seperti mana saya sebut tadi, satu aspek penting ya untuk quantum computer dan juga quantum communication adalah entanglement ya, di mana qubit punya korelasi ya. Walaupun dia macam holographic juga, dia tetapi berdasarkan tapi menggunakan quantum channel. Maksudnya kita qubit itu berada satu distance yang jauh, okey sebenarnya, tapi sebenarnya dia ada correlation. So correlation tersebut dikenali sebagai quantum correlation. So kita akan ada measurement untuk mengira ya, untuk menilai how accurate it is ya. So kita akan mengira untuk kepentingan komunikasi lah ya, untuk memastikan bahawa komunikasi itu adalah reliable ya. Okay. So just imagine by 2025 that quantum computers sangat mahal, ya, reliable, powerful, ya, dan boleh buat strong encryption until 256 bits. Okay, so are we prepared for it? Okay, so of course lah, there are the growing of potential quantum computing. Kita tahu Google gunakan untuk AI dan juga untuk big data, ya. NASA pun sama untuk Quantum Artificial Intelligence Lab, ya. So this is the growth potential lah, right? So saya rasa sampai situlah pengenalan ya, ataupun discussion kita tentang komputer kuantum. Okay? Baik, terima kasih Prof. Zuriati atas perkongsian mengenai komputer kuantum. Saya banyak ternganga tadi, macam hebatnya, macam tak sangka. Apa komputer apa quantum komputer ni? Komputer kuantum, maafkan saya. Cuma itulah, saya rasa saya dapat tahu kemahiran ni betul-betul yang pakar di Malaysia adalah Prof. Zuriati. Betul Prof? Salah satunya. Yang betul-betul quantum computer adalah me myself lah. Yang dihantar untuk PhD lah, PhD dalam bidang tu. Tapi Prof Kamaru pun sama lah sebenarnya, cuma dia tak menjurus dalam bidang tersebut kan. Okay. Jadi saya balik pun semua tanya, awak quantum computer? Oh, okay. Macam tu lah. Dulu macam semua terkejut lah kan. Sebab tak tahu apa dia punya benefits kan. Kenapa awak buat benda ni? Macam tu lah. Tapi sekarang kita nampak hasil dia kan, apa kepentingan dia sebenarnya. So sekarang ni saya sedang groom untuk menghasilkan ramai lagi feeders lah. Tak cukup saya seorang. Saya kena hasilkan ramai lagi. Ramai lagi PhD quantum computers. Contohnya seperti Zul lah, seperti Zul Aiman lah. Kan? Okay. Saya tak boleh nak komen Prof, sebab bila kata quantum ni dia macam azab sikit. Sebab bagi saya quantum ni selalu satu mata pelajaran yang mencabar bagi siapa saja yang bidang fizik. Kalau tambahkan lagi yang komputer, lagi dia mencabar. Tapi insyaAllah, saya rasa ada adik-adik kita nanti, mungkin kalau saya terbuka hati untuk membuat kajian komputer kuantum ni, saya akan menghubungi Prof lah berkaitan dengan perkara tersebut. Jadi insyaAllah kita akan teruskan dengan sesi persoalan sekiranya ada. Kita buka kepada siapa. So, tahniahlah Prof. Zuriati kerana memperkenalkan quantum computer ni. Dia bergantung kepada dari sudut mana kita tengok. Kalau kita tengok dari sudut computer science, dia memang application dia lebih jelas lagi dah. Tapi kalau kita tengok sebagai ahli fizik, dia punya application dia tu susah nak tengok. Kerana we are talking about something yang gaib, tak nampak dengan mata. Kita kena guna tools untuk tengok. So
So kalau nak put in a simple word lah, kita katakan kalau elektron tu kita tak nampak, sekarang ni kita bermain dengan elektron tu. Kalaulah tadi tak ada elektrik tu, itu kerana elektron yang bergerak. dah tak ada elektrik. Tetapi yang ini, dia ambil satu je elektron tu. Dia ambil satu, dia jadi satu ataupun kosong. Di mana kedudukan dari segi tenaga elektron tersebut. Tetapi cuma bezanya kuantum ni pula, kalaulah tadi kita cakap mengenai elektron tu ada satu, dia mungkin satu, dia punya nilai tenaga dia ataupun kosong. So 1 or 0. Tapi dalam kuantum, dia bukan saja ada satu dan kosong, tetapi dia ada satu dan kosong. Slowly saya cakap. Kena ikut betul-betul ni. Dia sama ada kita ada satu, ada perkataan satu dan kosong. Tetapi dalam kuantum ni, dia ada satu dan kosong. Maknanya dia atenti dia tu dia boleh jadi dua-dua. 50% satu, dia boleh jadi 50% kosong. Itulah dia kelebihannya kuantum komputer ni. Disebabkan oleh keunikan ini, maknanya dia tak ada dua benda je, dia ada tiga. Jadi bila dia ada tiga benda tu, dia punya pengiraan dia menjadi cepat, semua jadi berganda-ganda lah macam kata Prof. Zuriati tu. Dan dengan algoritma yang sesuai, memang dia laju. Mengikut satu kajian, dia katakan kalaulah komputer biasa tu akan mengambil 1000 tahun, kuantum komputer ni dia akan hanya ambil tak sampai 1 jam. Jadi tengok dia punya beza tu. So itulah dia, saya kata bidang ni memang satu bidang yang baru. We are talking about something yang kita tak nampak. Dan saya harap Prof. Zuriati boleh teruskan dalam bidang ini. Saya mula tertarik dengan bidang ni ketika kami dalam Makmal berjaya produce transistor, one electron transistor. Bila kami buat dalam Makmal one electron transistor, ada seorang daripada bidang kuantum dekat fizik di USM, you all dah boleh buat dah itu ke? Dia kata, boleh kawal satu elektron. Ya, kami boleh kawal dah satu elektron. That is the beginning dalam lab kami lah. Quantum komputer yang kami buat sendiri lah. So cuma itulah nak kawal satu elektron ni cerita dia. Kita kena struktur lattice dia tu, iaitu hablo dia tu kena diam. Dia tak boleh bergerak. jadi tak mudah lah. Tak mudah. Jadi tapi itu cerita lain lah. Itu dalam cerita hardware yang Prof. Zuriati mention tadi adalah dalam golongan software dan juga interface di antara software dengan hardware. Jadi kita kena work together lah. Kalau tidak susah lah. Cuma saya nak tanya satu je. Dalam ni soalan saya lah. Saya pun dah curious, dah lama dah saya fikirkan ni. Macam mana you buat algoritma untuk kadang-kadang dia boleh jadi satu, kadang-kadang dia boleh jadi dua. Maknanya dia tak fix. Kalau algoritma satu dengan kosong, senang. Sama ada nilai dia satu ataupun nilai dia kosong dalam voltan. Tapi macam mana you buat algoritma untuk kadang-kadang dia boleh jadi satu, kadang-kadang dia boleh jadi kosong. Nak tanya Prof. Zuriati lah. Yang ini bukan bidang saya. Nak tanya macam mana? Dan tu balik kepada modeling lah sebenarnya pada saya. Sebab kalau kita computer science ni kita modelkan dulu and then baru kita simulate kan. Jadi kita kena ada numerical part dulu, kita derive dulu. So that's why saya kata mekanik kuantum tadi sangat penting. Kita derive dulu
that means and then barulah kita modelkan dia, and then once kita tengok ada apa persamaan ya antara numerical part dengan betul, barulah kita simulate. So simulate tu lagilah untuk verify dan validate kita punya modeling tu berjaya betul ke tak as what we actually betul buat secara numerical. Itu je. Kita research kan? So this is research kan? Kalau di lab kita akan nampak benda tu terus dapat result kan? Maksudnya kalau elektron tu kita kontrol dia sepatutnya pada suhu berapa, and then pada posisi mana, kita dah expect dia berada pada keadaan mana, betul tak? Tapi kalau algo ni kita more on kepada kita tak boleh lari daripada numerical first, kita kena derive dulu, dan baru kita modelkan dan end up dengan simulate. Okay. Saya tak adalah sentuh secara teknikal sangat, saya takut tak faham kan, sebab bukan nak bagi kuliah fizik ke kan, kuliah algo ke kan. So kita nampak dia secara harmoni dulu, and then bila siapa-siapa berminat barulah dia pergi secara depth. Barulah dia kena tahu sebenarnya the representation of qubits untuk superposition tu kena ada representation dia, seperti CAD ke kan, dari segi penulisan dia, and then pengiraan dia numerically dia sepatutnya macam mana, itu kita tak touch lah, sebab ini peringkat awal ya discussion. Jadi bila siapa berminat tu boleh jumpa lah. Okay, InsyaAllah Prof, boleh insyaAllah. Prof, kita ada dua juga soalan daripada Huzaifah. Dia merupakan ahli PKPM dan BGN Perpias, Selangor. Dan dia pelajar dari, lupa lah nama, tapi dia ambil bidang software, engineering software. So soalan dia, how long? Daripada universiti? Saya tak ingat universiti apa ni, apa cyber tu, Cyberjaya University Oh, MMU. MMU. Soalan dia tanya, how long does it take to make the quantum computing is affordable to most of the industry? How long? How long? Itulah, by 2025 ni industri yang ada duit sepatutnya dia dah beli, dia dah manage to buy the quantum computer. Industri yang ada, that means the key player. Kalau Google guna, just imagine kalau Google dah guna, so saya rasa mesti ada lagi company-company lain yang mampu dan boleh beli. Sebab by 2025 most of the industry player yang nak venture dalam bidang ni lah, data raya ya, big data ya, so they need to have the quantum computer. Jadi komputer kokak yang ada, the conventional computer yang dia ada tu is not enough to sustain as what Google had. So itu yang saya kata tadi, by 2025 most of the industry tu they are dah capable enough to have it lah. Termasuk Apple sekali lah Prof. Apple punya ni. Sebab Apple dia ada group research sebenarnya dalam ni untuk quantum computer. Setiap big industry player, so they all dah ada research group they all yang fokus untuk hasilkan dia orang punya own computer quantum. I see. Prof. Soalan yang kedua. Dia kata, in your experience and neural network in quantum computing, what are the most valuable application we can do? What can we venture lah ya, apakah research area yang kita boleh enhance lah instead of quantum algorithm ya, hybrid quantum processor,
what more can we do is more kepada content channel. Saya nampak kalau setiap negara ada dia all punya content channel. Tadi quantum computer, where all the industry players manage to have their own quantum computer. So another thing is setiap negara akan ada quantum channel. So all those information, that very important information yang boleh diakses oleh segenap pihak sahaja, they will send it through quantum channel. So it is important to set up quantum channel. Walaupun it's very hard, ya. Yang saya kata tadi yang interference tadi, ya, it's very hard to control that one. Ya. Prof Kamaru dah senyum lah. It's very hard to control that one, ya. Jadi saya rasa the most thing is we have to fokus kepada quantum network dan juga quantum channel. Apa yang kita ada sekarang is public channel. Yang kita ada sekarang public channel. So kita mesti ada pula quantum channel dan quantum network. Lagi susah, berpeluh. Lagi berpeluh lah. Sebab kita nak kena sediakan suasana tu. Macam mana kita nak pastikan that means the scenario tu selamat, the scenario tu betul. Okay? So that the data boleh send through. Baik, Prof Zuriati, terima kasih. Kita ada juga soalan, satu lagi daripada Prof Faizul Samsudin. Okay. Panjang juga soalan dia. Dia kata, okay, salam. Di bawah kerjasama Rusia-Malaysia, semasa Malaysia hantar astronaut Dr. Sheikh Muzaffar ke ISS dan diselia Prof Riza, teman dari KICT dan dua pakar QKD dari Rusia memasang eksperimental QKD di dark room, di engineering punya ni, dan eksperimen QKD perlu photon separator yang amat tepat, iaitu zero error precision dalam vacuum. Eksperimen dijalankan beberapa bulan and dapat memisahkan foton spin kosong dan foton spin 1 dalam jarak hanya 20 meter. Atas kejayaan tu, MIMOS nak bina QKD antara MIMOS dan QKD Lab IIUM. Malangnya, masalah fiber optik dipasang melalui saluran tersendiri yang zero vibration and dalam vacuum. Bila kontrak Malaysia-Rusia tamat, maka tamatlah projek QKD ni. Jadi macam mana kita nak hidupkan semula usaha ni? That is very important. So kalau ini adalah projek besar, which is important to the nation, so it needs to come from the top. Yeah, it needs to come from the top where we should ready with our own quantum network as well as our own quantum channel. Itu sebenarnya the spirit yang MIMOS nak buat dengan IIUM. Okay, in fact dengan the other universities lah, yeah. But of course they akan involve very much on budget. So expensive, yeah. Program Kamaru is so expensive to set up all those things, yeah. Jadi we need to have a very good direction, yeah, from the top. Okay, this is a very important one to our country. So we need to have this certain budget or allocation, yeah. So in terms of the experiment, of course it is realistic. Dia dah terbukti betul. Now is the time, is very high time to have it, okay, to deploy it, to implement it. Okay, so kalau kita nak have our own quantum channel, di mana dia? Quantum network, di mana dia? And then what is the budget? Itu sebenarnya secara general lah. Kita mesti ada continuous direction lah. Okay, tak boleh lah after certain project tamat and then that's it. Jadi sekarang ni, this is the future. It's not future. This is the real time right now. Okay, the quantum is the real time right now. So we hope that everybody need to gear up the spirit, the motivation, the kepentingan untuk our nation lah. Yeah. So thank you Prof Faizul daripada UIA. Yeah. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih Prof Zuriati. Jadi saya rasa ada lagi soalan yang ingin diajukan.
Okey, saya rasa tidak ada lagi dan insya-Allah terima kasih Prof Zuriati atas perkongsian dan atas jawapan dan segala ilmu yang diberikan kepada kami semua pada malam ini. Semoga segala ilmu dapat diamalkan dan dapat menjadi satu suntikan kepada kami terutamanya pelajar-pelajar ahli PKPM ni yang jurusan fizik ni. InsyaAllah mana tahu terbuka hati mereka untuk mengambil bidang quantum computer ni. Dan insyaAllah terima kasih semua. Dan kita tangguh majlis kita dengan tasbih kafarah dengan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika.